Hello semua, selamat datang. Dalam video ini saya nak kongsikan perceptron algorithm iaitu sejenis artificial neural network. Algorithm ni adalah berasaskan biological neuron seperti dalam gambar rajah ni lah. So mari kita lihat uh, bagaimana perceptron algorithm actually um, berfungsi. So secara mudahnya, okay, secara mudahnya pertama kita perlukan satu, um, let's say neuron. Okay, so kita represent neuron ni dengan benda bulat macam ni lah. Alright. And then, uh, kita perlukan input. Okay, kita perlukan input sebegini. Sebab dia ni algoritm, mesti kena ada input lah. So lepas input ni pergi kepada benda bulat ni atau neuron ni, dia kena ada satu output. Simple saja. Alright. So, input ni kita label dia sebagai X1, X2, X3, sampai Xn lah n numbers of input dan output dia kita label dia sebagai Y. So perceptron ni adalah yang paling simple lah dalam neural network and keupayaan dia juga agak limited lah berbanding neural network yang lain. Alright, sekarang ni kita sudah ada input, kita sudah ada output. Tapi input-input ni, ok, berdasarkan sekarang ni input-input ni nampaknya kepentingannya sama. Tapi in real world lah, macam contoh you nak make decision lah, setiap input ni you ada macam... Um, pemberat yang berbeza You rasa uh, faktor ni lagi penting daripada faktor ni kan So that's why Kita perlukan satu elemen Atau kita panggil dia sebagai weight Okay weight 1, weight 2, weight 3 sampai weight n jugalah So weight ni memastikan setiap input ni mempunyai kepentingan yang berbeza Alright Okay sekarang sama juga masih lagi output. Tapi sekarang dekat neuron tu something kena berlaku. Okay, some sort of operation or some sort of addition kena berlaku baru boleh cari output kan. So untuk tu, okay, secara mudahnya kita just assume that neuron ni kita bagi dia kepada dua macam ni. Satu ni kita panggil dia sebagai G. Satu lagi ni kita panggil sebagai T lah. Okay, sebagai contoh. So G ni apa dia akan buat? Dia akan kutip semua input ni and dia akan buat something. Lepas tu, dia akan suruh T buat something. Uh, lepas tu, dapatlah output dia. So, sekarang mari kita tengok apa dia uh, G ni. So, G ni sebenarnya mudah saja. Dia adalah sum. So, simbol ni untuk menunjukkan dia adalah sum. Sum of I ni daripada 1 sampai N. Okay, untuk general model lah. So, kita ambil XI darab dengan WI. So apa sebenarnya dia ni cakap ni? Apa dia nak you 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 buat kan? So dia ambil X1 darat dengan W1, dia tambah X2 darat dengan W2, dia tambah X3 darat dengan W3 sampai you know, sampai N lah. so it is only a sum. So G ni sekarang dia ada semua sum value tu. Sekarang selepas dia ada semua value tu, apa dia nak buat kan? So T ni, okay, T ni kita kata dia sebagai, mm, sebagai satu limit. So kita kena check yang tambah value ni sampai kat something and then do something. So T ini sebenarnya dipanggil sebagai trash hole atau a limit lah. Okay, atau limit. Tapi um, ada juga penggunaan nama yang berbeza. Okay, ia dipanggil sebagai bias. Jika anda uh, lihat contoh-contoh lain, bias ini biasanya akan dimasukkan sebagai input tapi untuk contoh hari ini untuk menjadikan penerangan ni agak simple agak basic saya ignore bias for now lah so we just imagine this as a threshold so untuk memastikan threshold tu okey kita kena pakai right, kita kena pakai activation function Alright, so activation function ni yang akan memastikan threshold ni, um, you know, check lah. So, kalau sampai threshold ni, you buat macam ni. Kalau sampai threshold ni, you buat macam ni. Activation function ni sebenarnya banyak. Okay, dia ada, you know, a lot of activation function lah. Macam step, macam sigmoid. Okay, tapi untuk contoh hari ni, saya hanya nak pakai, um, kita kata, saya nak pakai step function. Alright, so saya nak pakai step function lah. Step function ni agak simple lah. Dia agak simple. Okey, dia hanya akan check dengan you punya satu constant. Sebagai contoh, satu constant lah saya set uh, T tu sama dengan 1.5, dia akan check hasil tambah tu sampai 1.5 atau tidak. Kalau dia lebih, dia buat something, kalau dia kurang dia buat something. So apa yang dia akan buat agak mudah saja. Okey, apa step function akan buat? dia akan tengok G ni lebih besar daripada T. Okey, dia akan fire satu. Output satu. Kalau G ni lebih kecil daripada T, dia akan fire kosong. Sebab perceptron lah binary kan? Sangat simple. Okay, saya rasa anda boleh nampak. Nanti saya akan saya sediakan satu contoh di mana supaya Um, model ni nampak dengan lebih jelas. Okay, kita lihat contoh ni contoh ni um, adalah satu situation di mana anda nak decide anda ni nak pergi tengok movie atau tidak berdasarkan input-input ni lah. So jom kita build balik model tu berdasarkan teori yang sebelum ni. Okay so kita ada X1, kita ada X2, kita ada X3 Sini kita nak cari dia punya Y lah. So berdasarkan tiga input ni, anda kena cari anda ni Y. Y ni sebenarnya anda ni pergi tengok movie atau tidak. So untuk tu, um, ok. Alright. So sekarang ni apa yang kita missing adalah width. So macam saya cakap tadi ni, width ni adalah satu value yang menunjukkan kepentingan yang berbeza untuk setiap input ni sebagai contoh movie ni. So bila saya nak make decision saya rasa movie ni adalah faktor yang agak penting lah. Movie ni bagus atau tidak. So saya bagi weight yang lebih sedikit iaitu 0.9 lah. Then cuaca tu you know okay okay lah. You macam hujan ke atas hujan ke you masih boleh terima untuk pergi tengok movie. So saya kurangkan dia sikit. Saya kata 0.4. Member ikut atau tidak ni um, penting juga tapi tak sepenting movie tu bagus atau tidak. So saya saya set kurang sikit. Saya kata 0.7. So saya harap anda notice satu benda ni. Yang weight ni, value parameter ni saya set sendiri. Secara random. Okay. Secara random. So dua benda ni secara random saya kena set. Satu ni weight ni lagi satu threshold tadi itulah. So sekarang ni anda sudah nampak weight W1 adalah 0.9% Uh, cuaca tu adalah 0.4 and member tu 0.7. Okeylah, dah lah. Okey, sekarang ni anda tahulah anda kena cari dia punya G. Lepas tu anda kena check dengan dia punya threshold T. Dalam contoh ni saya kata threshold dia adalah 1.5. Okey, ha, itulah saya kata dua parameter ni saya set sendiri. Satu ni, wait, lagi satu adalah dia punya threshold. So, jom kita cari dia punya G dulu. Ok, jom kita cari daripada G. So, G adalah sum. I sama dengan 1. Kita ada 3 input saja. So, XI, WI. So, dalam kes ni, alright. Oh, ok, sekarang ni, nampak tak? XI, WI. Kita tahu width dia adalah 0.9. Tapi kita tidak tahu X1, X2, X3 berapa. Ok, so mari kita bagi nilai kepada X1, X2, X3 pula. Ok, so hari tu. Movie dia bagus. Okey, saya bagi nilai dia satu. Cuaca dia tak bagus. Saya bagi dia kosong. Hujan pula. You nak tengok movie tu tiba-tiba hujan. Lepas tu you, you call member. Member nak ikut atau tidak. Member kata nak ikut. You ada satu dekat sini. Okey, inilah your situation lah. Movie dia bagus. Cuaca tak bagus. Tapi member ikut. Dengan weight macam ni. So, mari kita cari. So, pertama. Hmm, satu. Kita darat dengan... 0.9, kita tambah dengan 0, kita darat dengan 0.4, kita tambah dengan 1, kita darat 0.7. So, ini memberikan kita 0.9 tambah, hmm, tambah 0 tambah 0.7 dan kita dapat 1.6 lah. Okey, kita dapat 1.6. Okey, so G sekarang adalah 1.6. So sekarang ni apa kita kena buat? Kita kena check dengan dia punya threshold. Alright. Kalau G lebih besar daripada T atau you know 1.5, dia akan fire 1. Kalau G ni lebih kecil daripada 1.5, dia akan fire kosong. So dalam case kita ni, kita dapat 1.6 kan? So G ni lebih besar daripada 1.6. Lima. So, kita akan dapat Y sama dengan satu. Kan? Setuju tak? So, means ah, So, dalam case ni, movie dia bagus, cuaca tak bagus, member ikut. So, you punya decision adalah you akan pergi tengok movie itu. Alright. So, saya harap video ni sedikit sebanyak membantu anda memahami uh, basics of Perceptron. Sekian, terima kasih. Kita jumpa lagi dalam video seterusnya